didedahkan ataupun dianjurkan kepada mereka. Allah Ta'ala kata, kamu peliharalah, jagalah akan api neraka allati waquduhan nas wal hijarah, yang mana bahan bakarnya ialah manusia. Waquduha, bahan bakarnya ialah manusia, manusia yang kafir. Wal hijaratu, dan batu-batu. Hijarah dan batu-batu. Jadi batu pun menjadi bahan bakar juga. Ka'asnamihim, sebagaimana berhala-berhala mereka. Minha, daripadanya, daripada batu-batu tadi. Jadi yang pentingnya bukan kamu nak lawan ataupun kamu dah kalah, itu tak penting. Kamu mesti kalah punya. Bagaimana kamu boleh melawan dengan Al-Quran, wahyu Allah Ta'ala, munazzal min Allah. Jadi yang paling utamanya, selamatkan diri kamu daripada api neraka. Jangan duk fikir kami kalah lah. Karena tujuan cabaran tadi ialah supaya kamu bertakwa akan Allah. An-nar allati, api yang mana api ini bahan bakarnya manusia, bahan bakarnya ya, jadi terlalu dahsyatnya api yang kuat tadi. Jadi manusia ini menjadi bahan bakar pula. Manusia itu menjadi bahan bakar. Macam kita ambil kayu api. Kayu api ini dia mula-mula terbakar, lama-lama dia bertukar menjadi bahan bakar pula. Dia menjadi bahan bakar. Jadi manusia ni masuk neraka terbakar juga. Kemudian dia menjadi bahan bakar pula di situ. Dia bakar orang lain, dia bakar dirinya sendiri. Wal hijar, dan di antara bahan-bahan bakarnya ialah batu-batu. Macam di dunia ni dia mesti ada kayu, mesti ada minyak ke, mesti ada petrol ke, kita kata. Baru dia nak terbakar. Di sana bahan-bahan bakarnya ialah batu-batu. Yani annaha mufriqatul hararati. Jadi tafsiran kata batu itu, bahan bakarnya ialah batu ini, ianya sangat-sangat panas. Mufriqah ni kepanasan yang tinggi. Tattaqidu bima dzukira, ianya boleh menyalakan dengan apa yang disebutkan tadi, boleh membakar dengan apa yang disebutkan itu. Dan ianya bukan sebagaimana api dunia ini, ianya dinyalakan dengan kayu dan seumpamanya. La kanari dunia tunqadu bil hijarati bil hatabi wa nahwihi, ianya dinyalakan dengan hatab, dengan kayu api dan seumpamanya. Wa'iddat lil kafirin, wa'iddat lil kafirin, disediakan untuk orang-orang yang kafir. Ay yu'azzabuna biha, mereka diseksa dengannya, dengan api tadi. Ini untuk orang-orang yang kafir. Cukup menakutkan, cukup menakutkan. Jadi janjian Allah Ta'ala tetap akan berlaku. Allah Ta'ala dia tak akan ubah. Dia punya perjanjiannya dengan manusia. Kalau kamu sembah berhala, kalau kamu sembah patung, kalau kamu kufur dengan Allah Ta'ala, jadi azab dalam api neraka lah yang akan bersamanya. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihati anna lahum jannatin. Dalam Quran, ayat-ayat Al-Qurannya begitu. Bila disebut neraka, dia akan diiringi pasangannya, yaitu syurga pula.
Bila disebut orang-orang kafir, diiringi pula dengan sebutan orang-orang yang beriman. Karena bila Allah Ta'ala sebut tentang neraka ni cukup menakutkan kita. Hanya hati yang keras saja yang tak rasa takut, hati yang batu saja yang tak rasa takut. Tapi kalau hati yang lembut, hati yang mudah disinari dengan nur iman, maka hatinya akan merasa gemetar bila disebut neraka ni. Jadi bila kita dengar neraka pun takut dah. Kemudian diiringi dengan berita gembira pula. Dan terimalah berita gembira mereka-mereka yang beriman, alladzina amanu, mereka-mereka yang beriman, ay abshir. Mereka yang beriman itu mereka yang saddaqu billahi, mereka yang membenarkan Allah Ta'ala, yang mengatakan Allah Ta'ala itu benar. Wa amilus salihat, dan mereka beramal akan amalan-amalan yang saleh, minal furudi wan nawafili, daripada segala fardu-fardu dan sunah-sunah. Jadi dikatakan amalan yang saleh. Amalan yang saleh ni ialah yang fardu pun kita buat, yang sunat-sunat pun kita buat. Jangan kita kata saya dah buat fardu dah, sunat-sunat tak payah buat. Ini yang menyebabkan kita ni hidup separuh agama, separuh tak ada agama. Yang menyebabkan kita hidup yakfuruna bi ba'd wa yu'minuna bi ba'd. Separuh tu kita beriman, separuh lagi kita tak buat, tak beriman. Jadi maksudnya bila kita hanya tumpu pada fardu saja, saya ni buat fardu saja, sunat-sunat tak payah buat, ini silap. Sebenarnya hak fardu itu ialah yang asas. Yang sunat itu dia melengkapkan hidup kita yang banyak masa kita telah selesai yang fardu. Yang fardu itu masa dia singkat. Yang sunat ini dia, yang sunat ini dia tidak ada masanya. Yang sunat dia tak ada masa yang kita boleh buat. Jadi yang sunat itu dia melebihi yang fardu ini. Kenapa? Kerana selain daripada masa fardu kita, maka kita guna untuk amalan-amalan sunat. Jadi bila kita guna untuk amalan-amalan sunat, maka bermakna hidup kita ni dilengkapkan dengan agama. Hidup kita dilengkapkan dengan agama. Zikrullah ada, baca Quran ada, sembahyang sunat ada. Masa kita banyak dengan amalan-amalan yang sunat-sunat ni. Hafalan Quran ada, hafalan hadis ada, hafalan kitab ada. Yang bakinya sikit ya, yang baki itu ialah kita buat amalan fardu, sembahyang 5 waktu fardu. Jadi kalau sekiranya kalau kita hanya memadai dengan fardu sahaja, maka baki hidup kita tu sunat pun tak buat. Bila sunat tak buat, apa yang kita akan buat? Kita akan buat benda yang makruh, kita akan buat benda yang haram, kita akan buat benda yang harus makruh, harus haram. Makruh pahala tak ada, tapi Allah Ta'ala benci kepada kita. Dosa tak ada, Allah Ta'ala benci. Satu orang anak, si ayahnya tengok muka dia benci, ataupun ibunya tengok dia benci, walaupun dia tak marah, walaupun tak ada sebab apa, tapi dia benci. Jadi si anak dia seronok ada hidup. Walaupun benci itu benda yang di dalam hati, benda yang kita tak nampak.
Tapi oleh kerana perasaan manusia ni, dia rasa orang benci kat dia, dia hidup dia seronok lah. Dia kata seronok hidup, kenapa dia dibenci kan? Apatah lagi kita buat benda-benda yang makruhah, benda-benda yang dibenci oleh Allah Ta'ala, walaupun benda tu Allah Ta'ala kata bukan berdosa, tak berdosa lah, tapi makruh. Tapi makruh, Allah Ta'ala benci kita buat benda tadi. Yang keduanya ialah masalah bila kita tak buat sunat dengan fardu, kita akan buat benda-benda yang harus. Kalau benda-benda harus pula, dia tak ada ganjaran apa. Jadi hidup tanpa ganjaran, ini dikatakan hidup yang tak ada agama.